Sementara itu, program Citra Malaysia Colors of Malaysia yang berlangsung di panggung Bandaraya Kuala Lumpur mendapat sambutan baik masyarakat. Program siri persembahan anjuran Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara itu bertujuan mempamerkan kebudayaan negara menerusi pelbagai acara bagi memelihara seni dan budaya keluarga Malaysia. Fokus utama ya untuk Color of Malaysia siri keempat iaitu warna yang memang khas untuk yang kita angkat untuk perayaan kaum India di Pavali. Kita cuba untuk menyemarakkan, kita dapat menyatukan kaum-kaum masyarakat, bukan saja kaum India tapi seperti yang kita tengok tadi yang datang, yang hadir untuk menonton, ada Chinese, ada Malay. And then memang kita buat untuk kaum India, so memang full kira-kira tiga-tiga kaum ada. And then kita dapat juga daripada pelancong, kalau seperti yang kita lihat tadi ada pelancong-pelancong daripada luar juga hadir untuk Colors of Malaysia khas Deepavali warna. So memang tujuan utama kita memang untuk menyemarakkan seni budaya yang ada di Malaysia ini. Beliau berkata demikian selepas menyaksikan program Citra Malaysia Colors of Malaysia siri keempat bertemakan warna di panggung Bandaraya Kuala Lumpur. Siri kelima dan terakhir program Citra Malaysia Colors of Malaysia akan berlangsung pada pukul 9 malam ini di panggung Bandaraya Kuala Lumpur dengan tema koleksi inspiratif.